Hey guys, and welcome to my new video. Yep, dekat depan aku ni actually tablet HUAWEI MediaPad M6. Maybe korang cakap, Fazli, tablet? Yes, actually aku cakap pasal tablet besar ni. Fun fact, ni first time aku cover pasal tablet dekat channel aku. Biasanya aku ada je pakai Android tablet lain, but aku tak beritahu korang. Just aku senyap-senyap pakai tapi tak berapa nak interesting sangat. So, kali ni aku macam nak tahulah apa yang best tablet Android 2019, especially HUAWEI MediaPad M6 ni. And package dia not bad, harga pun not bad juga. Tapi aku kena beritahu korang dulu apa pengalaman aku bila guna HUAWEI MediaPad M6 ni tahun 2019 dengan feature yang bagi aku best, dan ada yang mungkin aku patut jelaskan lagi. Masa mula-mula dapat tablet ni, aku agak-agak macam obviously aku kena spend duit nak beli smart keyboard dengan dia punya pen sekali kan. Usually macam tu lah bila cakap pasal market yang orang tak berapa nak beli. Dalam kotak HUAWEI MediaPad M6 memang dia bagi sekali kalau nak guna buat typing, which is awesome kot. Jimat duit 300-600 dia boleh bagi. Okay, so tu je lah kan dapat? No. Dia akan bagi sekali M Pen kalau nak guna buat drawing. Kalau untuk student, maybe berguna nak tunjuk bakat melukis dekat tablet. Seronok lah kalau umur muda-muda dah dapat akses tu yang diorang boleh belajar lah katakan. Tapi jangan install game pula, lain jadinya nanti. Paling aku tak suka bila pakai laptop yang biasa guna tu memang powerful, tapi kadang-kadang kerja menaip ni tak perlu sangat laptop power-power. Masalahnya laptop style macam ni tak kisah kau buat apa. Selagi boleh makan bateri tu, siaplah power outlet awal-awal kalau nak siapkan, nak habiskan kerja. So dekat sini tablet ni sebenarnya function untuk aku buat kerja. Lagipun boleh je edit ringan-ringan dalam apps yang ada ni, dan sambung balik dalam laptop bila nak touch up lawa-lawa, letak transition bagai kalau buat editing video ataupun audio. Bateri kalau buat kerja berat-berat pun susah juga nak mati kalau pack 7500 mAh. Android sebenarnya tak ada masalah kalau nak buat multitasking. Aku memang suka bila nak buat something tu melibatkan switching apps, memang dia laju. Tapi korang kena faham, sesetengah interface walaupun dia bagus, akan ada masalah bila kita cuba nak gabungkan dengan perkara yang bukan khas untuk dia, especially Android ni jenis yang simple, skrin macam besar phone je. So HUAWEI ada letak desktop mode dalam MediaPad M6. Bagi aku memang ada function kalau kau boleh guna space yang besar yang ada dekat skrin. Bahasa kasar sikit tapi maksud dia baik, that is ambil kesempatan. Contoh yang aku boleh tunjuk dekat korang ni, Instagram, Twitter, Spotify boleh buka sebelah-sebelah sekaligus. Tak payah nak tukar-tukar skrin bila nak akses app tu kan. Pernah tak korang kena rapatkan speaker ni dekat telinga semata-mata nak dengar apa yang orang tu cakap dalam video? Which is actually akan buatkan orang lain yang duduk sekeliling ni macam, kau buat apa siut dengan phone kau, dengar apa tu? Aku pun nak dengar juga. Which is akan buat orang rasa tanggapan macam lain macam lah. Kau faham kan maksud aku? Anyway, kau dah tak perlu buat benda tu dekat tablet MediaPad M6 ni sebab dia ada quad speaker. Ada dua atas, ada dua bawah. Lepas tu, memperkenalkan. Awesome right? Sebab kalau kau nak dengar muzik ke, lagu ke, video ke, boleh je buat dengan tablet ni. Tak payah nak kena rapat macam tu. Even dekat public spaces pun still dapat dengar. And mungkin akan ada timbul isu macam terlalu kuat untuk pasang, tapi nasihat aku jangan pasang time malam lah, sebab obviously jiran-jiran akan dengar, ataupun korang punya parents marah and everything. Main point aku kat sini, korang dah tak payah buat semua tu bila ada 4 speaker dekat tablet ni. Yes, telinga korang tak salah dengar. HUAWEI MediaPad M6 ada 4 speaker tune memperkenalkan speaker. So depends dekat korang nak dengar kuat mana. Tapi obviously, seriously, tolonglah jangan pasang time malam-malam. Orang nak tidur Last aku boleh bagi dia punya screen legit lagi sharp kalau tengok video 4K. Tapi still boleh tengok true resolution 1440p dalam YouTube smooth macam biasa. Lain lah kalau ada internet macam dekat office aku ni, memang tak boleh pakai lah. Aku still lagi suka kalau HUAWEI pakai OLED. Tapi rasanya nak keep the price low kot. Setiap dapat freebies keyboard lagi kot. So make sense lah. Lagipun aku tak nampak isu sangat ikut apa yang aku guna. Keyboard dia bagi selesa guna dengan typing. Tak ada rasa pelik macam keycap dia bergoyang lah apalah. M Pen Lite yang dibagi free ni actually aku guna nak sign dokumen je. Selain daripada tu, aku bukan artis sangat weh. Nak kena tulis, lukis sebagai-bagai ni, Goku boleh lah kot sikit-sikit dengan mata segitiga tu. Tablet ni actually memang sedap pakai. Orang decide nak beli tablet ni pun sebab kalau tengok skrin dia besar, so dah tahu dah apa nak buat bila pakai skrin macam ni.
banyak advantage yang dia boleh ambil. And not just that lah, contoh macam kalau dia nak main game ke, nak bagi anak-anak ke, dia ada GPU Turbo 3.0. So dia boleh utilize kan, optimize kan hardware dengan software yang ada dekat EMUI Huawei bagi ni. Benda lain contoh macam kalau korang dengar apa yang aku cakap tadi, dia ada speaker, quad speaker Harman Kardon. And kalau korang blast lagu malam-malam buta, jiran boleh ketuk pintu lah. Tapi kalau nasihat aku, pasang lagu nasyid ke apa ke, sejuk sikit hati dia nak dengar tu. Tak adalah nak komplain sangat. Lagipun dia boleh nyanyi sekali, kalau dia tu orang lah. Anyway guys, bagi aku, pengalaman aku selama guna Huawei MediaPad M6 ni quite awesome. Tapi ada juga a few key features yang aku cakap dalam video ni, korang perlu ambil kira juga. And then harga dia RM1,899. Not just laptop pula, tablet ni je. Dia bagi sekali free keyboard ni sekali, which is ni orang panggil smart keyboard, yang ada 3 pin, korang boleh connect, lepas tu boleh guna macam biasa. And macam aku cakap lah, M Pen yang dibagi ni, M Pen Lite ni boleh buat kerja macam, kalau aku akan sign dokumen je dalam tablet. But mungkin korang ada kegunaan education ke, untuk anak-anak ke, so maybe itu function juga untuk korang. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye!